خذ بيدي قلت حيلتي تدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah pada malam ini sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan kita untuk bersama pada malam ini dalam kuliah online di bawah tajuk Tadabbur Surah Al-Ikhlas dan cara mengamalkannya. Anjuran dan tajaan Syekh Norita binti Omar sempena ulang tahun keladi. Semoga Allah Ta'ala menjaga semua belajar kita dan Al-Ikhlas maknanya kesucian dan keikhlasan. Surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas adalah surah yang tempat yang ke-112 dalam surah-surah di dalam Al-Quran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Surah ini diturunkan di Mekah, iaitu 4 ayat yang disebut dengan surah Makkiyah, iaitu surah yang diturunkan di Mekah. Surah ini surah yang menegaskan tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala, yang menolak kesyirikan dan menyebut tentang betapa Allah Subhanahu wa taala itu tidak menyamai dan menyerupai sesuatu. Al-Imam Fakhrul Razi rahimahullahu taala Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad menyebut bahwasanya surah Al-Ikhlas ialah surah yang paling banyak dibaca oleh orang-orang beriman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya bukan setakat surah ini dibaca di dalam sembahyang 5 waktu, malah dibaca dalam sembahyang yang sunat juga. Sebagai contoh, bila mana kita sembahyang sunat, maka jangan sama sekali kita meninggalkan pembacaan surah. Surah yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajak untuk kita baca dalam sembahyang sunat, sekurang-kurangnya kita baca Qul ya ayyuhal kafirun dan kita baca surah Al-Ikhlas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebagai contoh, kita masuk sembahyang pada hari Jumaat, Tok Khatib tengah baca khutbah. Sekalipun Tok Khatib tengah baca khutbah, kita bila masuk masjid disunatkan dan dituntut kita untuk sembahyang sunat tahiyatul masjid. Tetapi suatu mana dibacakan sedang Tok Khatib sedang baca khutbah, sembahyang yang kita nak sembahyang itu, iaitu sembahyang sunat tahiyat masjid, hendaklah sembahyang yang kita buat secara ringkas. Ringkas maknanya bukan tak baca surah. Ringkas maknanya pada bacaan tasbih baca setakat 3 kali dan jangan tinggal membaca surah. Ya, surah yang dibaca ialah suratu Al-Kafirun dan juga surah Al-Ikhlas. Jangan tak baca surah. Maka begitu juga dalam sembahyang-sembahyang hajat. Walaupun banyak kaifiat di sana yang para ulama letakkan kaifiat sembahyang hajat.
Tapi yang asalnya bayang hajat seperti mana sunnah Nabi SAW ialah membaca pada rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat kedua kita baca Qul huwallahu ahad. Itu asas kepada bayang hajat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Suratul Ikhlas ialah surah yang kalau kita baca dia menyamai thuluthul Quran, menyamai 1/3 Al-Quran. Kalau kita baca sekali seperti kita telah baca 1/3 Al-Quran. Jadi kalau kita baca 3 kali berarti pahalanya sama kita membaca keseluruhan Al-Quran. Itu suratul Ikhlas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya kalau tidur malam kita baca 3 kali suratul Ikhlas, berarti kita dah baca seperti kita telah baca keseluruhan Al-Quran. Begitulah kelebihan membaca suratul Ikhlas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita baca dalam tidur, dan kalau kita baca sebelum tidur, jadi dia jadi pelindung daripada syaitan. Sebab di antara nama yang lain daripada nama suratul Ikhlas, namanya ialah Al-Munaffirah. Namanya ialah Al-Munaffirah, surah Al-Munaffirah. Apa dia mana surah Al-Munaffirah? Iaitu surah yang kalau kita baca bertempiaran lari syaitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi surah ini dibaca bersama-sama dengan suratul Fatihah sebelum daripada kita tidur, untuk kita terselamat ataupun terlindung daripada gangguan syaitan, dan juga dapat menyelamatkan si pembacanya daripada mara bahaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang tua tu dulu dia pun nak bagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kononnya nak bagi kalau orang nak buat jahat sallallahu alaihi wasallam Muhammad tak jadi, tidur tu jangan tidur sebaris, tidur curan-caling, kuno pala kuni pala kuni, kawanu pala kuni. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebenarnya Islam dah meletakkan untuk menyelamatkan daripada sihir, mara bahaya, baca tu satu Ikhlas dah. Tidur bila macam mana pun, tapi kita baca satu Ikhlas dan kita niat Allah jaga kita dan keluarga daripada gangguan syaitan, iblis dan mara bahaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Surah ini ialah surah yang mengingatkan kita kepada keesaan Tuhan yang Maha Esa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seseorang yang membaca surah ini akan mengejapkan iman dia. Sebab itu bila mana kita ziarah orang sakit, antara yang kita kena pesan, baca banyak-banyak Qul huwallahu ahad. Kalau seseorang itu dengan asbab daripada sakit dia mati, insya-Allah dengan dia membaca suratul Ikhlas, maka iman dia akan kejap, semakin kejap, semakin kejap, sehingga bila mana dia akan tercabut nyawa, tauhidnya tetap, insya-Allah. Jadi kalau kita ziarah orang sakit, pesan banyak-banyak baca Qul huwallahu ahad. Bahkan kita kalau kita sakit pun baca Qul huwallahu ahad. Ambil ayat segala, baca bismillahirrahmanirrahim, baca Fatihah dulu, baca Qul huwallahu ahad. Paling kurang kita baca 3 kali, kita tambah di ayat, kita minta kesembuhan. Surah ni surah yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad memperteguhkan keyakinan dan memperteguhkan
keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya bila mana kita baca surah ni, kalau kita sakit, kita yakin bahawasanya yang menyembuhkan ialah Allah. Allah letakkanlah hati kita, Allah kuatkan keyakinan kita bahawasanya yang menyembuhkan ialah Allah. Tapi kalau kita tak baca surah ni, dia akan menjadikan seseorang itu ataupun kita bergantung kepada ubat bagi lega, ubat bagi kesembuhan. Sebenarnya yang menyembuhkan ialah Allah. Jadi surah ni kalau kita baca bila mana kita sakit, jadi dia menyebabkan kita akan cepat sembuh dan segera sihat dengan sebab keyakinan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan jadi semakin kukuh dengan kita baca surah ini ketika mana kita sakit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Surah ini Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu wahai Muhammad, dialah Allah yang esa. Qul, katakan olehmu wahai Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Allah itu ialah as-samad. Apa dia makna as-samad? As-samad maknanya Tuhan yang bertumpu segala makhluk memohon hajat kepada dia. Itu makna as-samad. Sebab itu, seperti yang kita sebutkan tadi, surah ini kalau kita baca sesaat kita sakit, dia menjadi penawar kepada sakit. Bila sakit, baca banyak qul huwallahu ahad. Pegang tasbih, baca 100 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Demikian juga kalau kita buat doa selamat, meminta kita buat doa selamat, kita buat tahlil dan kita baca qul huwallahu ahad. Jadi untuk memohon keselamatan dan sebagainya, sebab terkandung dalam dia ialah Allahus samad. Allah itu ialah tumpuan semua makhluk memohon hajat kepada dia. Allahus samad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Allah itu tidak beranak dan tak diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan tak ada seorang pun yang sama seperti Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka inilah surah yang sangat besar ganjarannya, dan orang yang baca surah ini, si pembacanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akan dicintai dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah akan mengurniakan rahmatnya kepada orang tersebut, ibu bapa dia, anak-anak dia, keluarga dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan sakat kelebihan itu Allah bagi di dunia, bahkan yang lebih besar Allah bagi kelebihan itu di akhirat nanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana yang Nabi sebut, siapa-siapa baca suratul Ikhlas 10 kali, Allah akan mendirikan kepada dia sebuah rumah dalam syurga. Dibayangkanlah kalau kita baca, kita dah baca berapa kali suratul Ikhlas dari dulu sampai lah. Baca 10 kali, Allah bina sebuah rumah dalam syurga. Baca 10 kali, Allah bina sebuah rumah dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sendiri pernah sebut, aku sungguh suka suratul Ikhlas. Aku sungguh suka suratul Ikhlas. Dan Nabi kata, cintamu terhadap surah ini membuatkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kamu akan masuk ke syurga. Jadi benda ni kalau kita suka, kita akan selalu baca. Dari pembacaan surah ini hingga menimbulkan kecintaan akan menyebabkan kita akan masuk ke syurga. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Surah ini akan menjadikan orang yang bacanya terjaga akidahnya. Sebagai contoh, mengamalkan dia. Anak yang baru dilahirkan, yang pertama baca di ubun-ubun dia, inna anzalna.
itu suratul qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Jadi baca inna anzalna ni untuk menyelamatkan anak-anak daripada zina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan hal ni saya dapat itulah daripada guru. Jadi tuan-tuan, kalau lah orang bagi anak untuk orang suruh doa, baca tu inna anzalna aja ala sayyidina Muhammad. Baca inna anzalna aja. Lepas tu Musa ala sayyidina Muhammad sambung baca qul huwallahu ahad. Jadi baca qul huwallahu ahad ialah untuk menyelamatkan akidah anak ni. Lebih-lebih lagi pada akhir zaman ni akidah akan bergoncang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terlebih-lebih lagi pada saat keluarnya Dajjal akan bergoncang akidah umat Islam. Jadi anak-anak yang dibacakan oleh para alim ulama di ubun-ubun mereka dengan qul huwallahu ahad pada waktu anak-anak ditahnik, maka insya-Allah didoakan, diharapkan anak-anak itu tetap akidahnya di hari depan, di akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Surah ni juga akan meningkatkan kebijaksanaan seseorang. Contoh, ada budak yang lembab belajar. Jadi suruh dia baca qul huwallahu ahad. Sebelum mula kelas, Musa Sayyidina Muhammad, cikgu ataupun ustazah ataupun ustaz, jadi mulakan dulu yang kita baca qul huwallahu ahad 3 kali contohnya. Dia akan menjadikan anak itu bijak, cerdik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan orang yang baca qul huwallahu ahad ni akan menjadikan apa usaha yang diusahakan akan memperoleh kejayaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa sahaja yang kita usahakan, kita akan mendapat kejayaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, kita nak turun pergi cari kerja contohnya, nak pergi cari kerja, turun rumah pergi Temuduga. Jadi sebelum daripada kita masuk Temuduga, sebelum kita serah fail sijil kita dan sebagainya, baca qul huwallahu ahad sebanyak-banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Baca sebanyak-banyak. Jadi akan menjadikan usaha kita akan berjaya, insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga dalam hidup ni kita berdepan dengan saat-saat sukar. Bila kita menghadapi saat yang sukar, jadi baca juga qul huwallahu ahad. Kadang-kadang usaha yang kita buat tu pada mulanya tak menjadi, baca qul huwallahu ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga nak masuk rumah. Nak masuk rumah ni, kadang-kadang kita masuk rumah, tumpang masuk sekali iblis dan syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pergi mana-mana, kita balik rumah. Bila masuk dalam rumah, malam tu anak kita menangis, tidur jaga, nangis. Jadi kadang-kadang dengan sebab terasuk, maknanya hak ikut kita tu dia masuk sekali. Ini untuk menghalang daripada rumah dimasuki oleh iblis dan syaitan. Sebelum masuk, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam